apa ini Mak Cu? Ya, nak makan ikan ni ha. Ha ni. Ha. Ikan ni Mak Cu nak buat sambal awak me. Dia bahan-bahannya seperti yang dilihat-lihat. Seperti yang Mak Cu sedang buat ni, sedang meniapkan bahan ni awak mu. Inilah dia. Mana ikan tadi? Jinjing ke hilang. Tu simpan bawang tu, tak murah. Tak murah. Cukup dah bawang tu. Tak daya nak motong lalu ni. Guna bawang besar. Mak kalau buat sambal hitam senang kerja. Ani halusnya lah nak motong bawang. Ha ha. Orang tua-tua ni puas nak motong bawang ha. Kulit-kulit bawang ni jangan buang awak mah. Mak Cu nak buat baju okey Mak Cu. Letak minyak, panaskan kuali dulu. Panaskan minyak. Panaskan minyak dulu. Masak sambal hitam ni awak mah. Macam biasa lah ya. Minyak lebih sikit. Kalau tidak dia... Tak sedap. Tak sedap. Dah dia tak berminyak. Dia tak dapat menggaringkan sambal tu. Dah tu minyak panas. Awak mah ikan ni kita nak... Jangan hancur sah. Kita nak... Berisikan dia. Kita nak nyok-nyok-nyok dia. Biar dia tak adalah berketul-ketul sangat. Sedap ni awak mah. Mak Cu dulu zaman arwah mak mentua Mak Cu ada dulu. Kalau dia dapat ikan paya, ikan sembilang ke ikan apa-apa sajalah, ikan apa, ikan tomen ke. Tomen apa dia? Ha, dia selalu buat sambal ni. Sedap awak mah. Tapi ikan tu haruslah dibakar dulu ya awak mah. Nak dah panas, kita masukkan bawang yang kita dah mayang tadi. Dia bawang tu sedikit layu. Baru kita masuk ke layak. Nah, ikan tadi tu kita tumbuk bagi dia. Kita gaul-gaul lah. Nyok-nyok sebati. Dah panggil ni lu. Mana orang tahu. Kita genyek dia bagi dia sikit. Jangan bagi berketul-ketul lah. Lagi sikit. Nah, ni. Itu kita masukkan. Bawang dah bau wangi awak mah. Kita masukkan lah cili. Inilah dia rupa awak mah. Ikan yang Mak Cu dah tumbuk-tumbuk dengan apa asam. Kita masukkan dalam ni, dalam lada ni. Kita goreng macam biasa lah ya, orang sambal hitam. Sampailah dia tak ada bau mau belimbing tu, sampai dia naik pecah minyak elok. Sampai tu garing. Okey, dah siap kiranya tu. Sampai kalau dia jadi hitam kawak mah, barulah sambal tu betul-betul masuk. Sambal macam ni nak siap masuk tak isi garam ni ya. Sebabnya belimbing ni dah masak. Inilah dia rupanya sambal hitam. Sama je kan. Cuma ikat tu je beza. Lalu ikan bilis ni ikan hidup. Ikan sembilang. Inilah korang dia. Ninya hasilnya. Sambal hitam dia pun. Ikan sembilang. Ikan sembilang macam.